Hai, assalamualaikum dan selamat datang kembali ke channel saya, Fatih Zulfuli. Okay guys, di depan anda ni adalah X70 Executive 2-way drive 2022 facelift MC1. So hari ni saya nak review yang ni lah. Okay, yang ni warna silver lah. Okay, sebelum tu korang boleh like, share, subscribe saya punya channel. Okay, jom tengok saya review luar dan dalam X70 Executive 2-way drive. So okay guys, so yang baru ni X70 dia grey, dia hitam lah. Okay, hitam. Okay, hitam. Sini silver lining. Okay, silver cat. Sini hitam. And then sini silver lah. Okay, ada semua lah, fog lamp semua, lampu LED. So yang ni kalau dia armor silver lah. Okay, and then kalau korang nak tengok yang ni, ni warna hitam lah untuk eksekutif. Hitam. Okay, rim dia pula 18 inci. Okay, 25, 60, 18 lah. So tayar ni pakai tayar GT radial lah. Okay, Savero SUV premium lah. So, dekat tepi ni TGDI logo. Okay, ada chrome. So ada keyless entry lah. So yang ni semua ada. Okay, atas ni, ni chrome finishing. So belakang pula, belakang ni dah buat hitam kat sini lah. Hitam. Okay, sini body colour lah. Ke bawah ni pula dia dah hitamkan lah. Ke exhaust dia macam ni lah. So ini 2-way drive Tak ada, tak ada sub, tak ada besi bawah tu. Nampak? Tak ada kan? Nah, dia kosong. Ni 2-way drive. 2-way drive macam ni lah. Okay, so belakang dia ni ada power boot. Dia tak ada kick sensor, tak ada. Okay, so korang boleh adjust dia punya height tinggi semua kat sini. So bawah ni tyre spare. Okay, tyre spare, jack semua ada. Ni ada hook semualah, hook semua, tu hook socket semua ada. Ni boleh cover tutup. Okay, tutup cover. So capacity dia 515 liter. So yang tu boleh buka lah. Okay, boleh jatuhkan lah. Ni boleh jatuhkan lah. Okay, kau nak tutup, kau tekan je. Okay, very nice. So ni dalam dia, dia all black lah. Leather biasa, leather red. Okay, ni leather red lah. So dia, dia perforated macam tu, warna mega. Okay, sama. Airbag ada 6. So bumbung dia warna hitam sekarang. Dulu warna cream putih macam tu kan. Lampu pun dia hitam putih lah. So 7 speed DCT, gearbox, 2 zone aircon, ada air purifier. Okay, N95 filter, semua welding ada. Okay, dalam macam ni. So steering wheel macam ni lah. Okay, so nak start korang tekan ni je, tekan brake, tekan ni. S70 eh. Ada auto aircon lah. Okay, ada eco mode, ada sport mode. Very nice. Okay, ada high proton. Okay, ni belakang dia. So power seat sebelah driver je, yang sebelah ni tak ada. Okay, sebelah driver tak ada, hanya driver side saja ada. And then dia ada ventilation seat lah untuk yang ni. Ni ventilation seat lah. So dia akan keluarkan angin kat sini. So korang akan rasa lebih sejuk lah bawah ni. Okay, nak best lah. And then ada 360 camera untuk eksekutif. Nampak? Korang just expose sini lah. Okay, ada depan ke belakang ke. Okay, ada depan belakang. Memang cantik. Okay, sini pun boleh. Okay, so
So seat dia ni ada two stack angle lah. Korang boleh jatuhkan, ada armrest semua. Okay, masukkan sini. Ini first angle, ini second angle lah. Okay, aircon di belakang. Aircon dengan air purifier lah, N95 filter. Okay, speaker ada 8 lah. Okay, speaker ada 8, 4 depan 4 belakang. So yang sini dia ladder lah. Okay, ladder ni, ladder, ladder rate lah. Dia bukan apa ladder. So sini korang boleh adjust lah, dia punya nak tinggi ke nak rendah. Yang ni tu. Okay, memang selesa lah. Okay guys, so S70 yang terbaru ni dia pakai engine 1.5 3 silinder turbocharged engine lah, TGDI. So horsepower dia 177 PS, 255 Nm lah. So 0 to 100 dalam 9.8 saat lah. Okay, so yang ni dia lebih jimat compare dengan 1.8 lah. Dia 7% 7% lebih improvement lah. And then dia engine dia lebih ringan lah, dalam 40 lebih, dekat 50 kilo dia lebih ringan dengan compare 1.8 lah. Okay, so kamera 360 semua ada, kiri kanan depan belakang 360. So korang boleh tengok lah. So memang engine ni memang okay. Okay guys, harga dia RM105,500 lah, tanpa insurans. Okay, dengan SST exemption lah tu. Okay, kalau korang berminat untuk memiliki kereta S70 ni, executive ni, 2-way drive 2022, boleh hubungi saya Fatihin lah, 0145-509-6070, area Shah Alam, Subang, KL lah. Ataupun satu Malaysia pun boleh, Johor ke, Perak ke, Melaka ke, Terengganu ke, Pahang ke, boleh. Kedah pun boleh, Kelantan pun boleh. Boleh hubungi saya lah. Tapi area Selangor, Kuala Lumpur, Shah Alam, saya cover lah. Okay, kalau sekarang insur dalam 108 harga dia, 108. So kalau kau berminat boleh hubungi saya lah. Okay, untuk pertanyaan dan submit loan semua booking. Okay, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum, bye bye. Sekian, terima kasih.